okay so just recall balik so saya baru rakam ni so ini adalah untuk graph exponential ini adalah untuk graph logarithm so first thing first yang kita kena ambil tahu adalah basic shape dia positif x ataupun negatif x positif x awak jangan fokus benda lain tak kisahlah depan ni ada constant ke tak ada constant ke dia, kita tengok fokuskan kepada dia punya x ni positif ke negatif tak kisahlah X tambah 2 ke X tambah berapa pun Tapi tengok positif ke negatif X tu Kalau positif X memang bentuk dia macam ni Kalau negatif X memang bentuk dia macam ni Okay untuk graf logaritma pula Graf, graf ln ni, ni ln X Ni ln negatif X Dalam perut logaritma tu tengok X tu apa X tu negatif ke X tu positif Kalau positif yang ke kanan macam ni Kalau negatif yang kiri macam ni Okay that is the basic shape first dia. Second thing adalah dia punya asymptote. So kalau exponential, nampak dia akan ada asymptote dekat sini. Ni asymptote dia. So nama dia adalah horizontal asymptote. Bila horizontal asymptote ni dia mesti y sama dengan apa. So macam mana kita nak tengok y sama dengan apa? Kita tengok ex ni dia ada tambah atau tolak apa-apa tak? Keseluruhan function ni bila saya sebut keseluruhan function maksudnya y lah. Ni kan y sama dengan apa kan? Ni kan y sama dengan ex kan? Kita tulis y sama dengan ex. So keseluruhan function ni ex ni merujuk pada y. Ada tambah ataupun tolak apa-apa tak? Kalau tak ada maksudnya dia tambah kosong horizontal asymptote dia kosong. Kalau dia ada tambah tiga, tiga. Kalau dia ada tambah tiga per dua, tiga per dua lah horizontal Kalau dia 2 per 3, 2 per 3 lah. Negatif 1, negatif 1 lah. So tengok ni semua EX ni ada tambah apa-apa tak? So kalau ada tambah ataupun tolak apa-apa itulah kita punya horizontal asymptote berlainan dengan graph logarithm. Graph logarithm dia punya asymptote kita panggil dia sebagai okay, bila nampak graph bentuk dia macam ni kan takkanlah asymptote dia macam ni. Takkanlah asymptote dia macam ni sebab asymptote tu je tak boleh kena dekat graph tu. Okay so untuk graf logaritma asimptot dia bukan horizontal asimptot dia adalah vertical, vertical asimptot kan ingat kan asimptot dia uh, sebab exponential dengan logaritma ni adalah inverse of each other. So kalau kat sini horizontal dekat sini vertical lah dia punya uh, asimptot vertical asimptot X sama dengan apa. Yang ni Y sama dengan apa. So ini adalah dia punya asimptot. Okey, ini perkara kedua yang kita kena tahu masa kita lukis graph exponential dengan graph logarithm sama macam ni. Ini bukannya tengok ln x tambah apa. Bukan, bukan. Kalau ln x tambah 3, oh vertical asymptote x sama dengan 3. Tak, tak. Okey, ni bukan sama macam exponential. Tak sama. Untuk nak tengok vertical asymptote kat sini, kita akan tengok dalam perut ln ni dalam perut lon. Tengok kalau kat sini, kat sini dia lon X saja. So dalam perut lon tak boleh kosong kan? So vertical sin kita X sama dengan kosong. Kalau dalam perut lon awak X tambah 2. Contohnya. So vertical asymptote awak akan jadi X sama dengan Anyone? Anyone? Ada orang ke tak dengan saya ni? Dua. Okay, negatif 2 sebab dalam perut lon tak boleh kosong. So X sama dengan negatif 2 akan jadi vertical asymptote dia. Katalah dalam perut lon ni adalah lon X, um, lon 2X minus 3 contohnya. Lon 2X minus 3. So apa akan jadi kepada vertical asymptote saya? 3 over 2. 3 over 2 macam tu. Fokuskan kat dalam perut lon. Tak kisahlah depan ni dia bagi contohnya macam function tu 2 lon ah uh, x ah uh, 100 over 3. Ha uh, macam tu. Plus 5 contohnya. Banyak kan. Tapi saya kata fokus kat untuk tengok vertical assim untuk je fokus dekat dalam perut lon ni. Sebab ingat dalam matematik, dalam perut lon, dalam perut log tak boleh kosong. So sepatutnya kat sini vertical asymptote awak apa? X sama dengan 100 per 3. Bukan 5, bukan 2. 2 dengan 5 ni aksesori sahaja dekat kita punya ni. Yang untuk kita tengok vertical asymptote dia adalah kita fokuskan kepada dia punya dalam perut non. Berbeza dengan horizontal asymptote tadi. Okay, ini adalah cara untuk tarik vertical asymptote. Okay, saya dah bagi yang paling mudah dah untuk awak. So kalau awak jumpa graph loan tu graph yang panjang-panjang banyak, banyak nombor, banyak coefficient, fokuskan awak punya fokus tu kepada dalam perut loan. Dalam perut loan. Sebab dalam perut loan tak boleh kosong. So kat sini kita ada vertical asymptote So vertical asymptote mestilah X sama dengan apa So tengok dalam perut lon tadi Okey itu yang kedua Itu yang kedua Ini yang pertama tadi Ini yang kedua Dan yang ketiga Dan yang ketiga Untuk diorang Untuk exponential adalah Dia punya asim, uh, intercept So untuk untuk exponential kita akan ada y-intercept. So macam mana nak cari y-intercept bila x sama dengan kosong, y sama dengan berapa. Kita akan carilah maksudnya masukkan je lah x sama dengan kosong dekat dalam function kita. Dan untuk logarithm pun kita akan ada intercept tapi interceptnya adalah x-intercept. x-intercept. So, X intercept, macam mana pula nak cari X intercept? When Y equals to 0, X sama dengan berapa? So, itu bezanya antara graf exponential dengan graf logarithm. Dan mereka berdua ni adalah inverse of each other. Inverse kepada each other. Inverse of each other. Macam tu. Okay. <coughs> So ini adalah tiga step yang mudah untuk awak lukis graf exponential, graf logarithm. Awak ikut tiga step ni, awak takkan salah lukis graf logarithm. Boleh try buat dan boleh ajar kawan uh, supaya awak lebih faham macam mana nak lukis graf exponential dengan graf logarithm. Sama macam yang kita buat banyak-banyak dekat atas ni. Masa hari, selasa hari tu. So kalau ada lagi yang tak faham boleh tengok balik recording kelas hari Selasa hari tu. So hari ni kita nak tengok uh, macam mana sebenarnya soalan akan keluar berkenaan exponential dengan logarithm. So because this is very important eh uh, selain daripada keluar dalam UPS topik 5 ni juga akan keluar dalam PSPM final lah awak nanti. So tengok betul-betul dan macam saya kata exponential dengan logarithm ni memang selalu dia akan keluarkan soalan dia. Kita tengok soalan yang pertama ni. Okey okey ke semua orang? Ada apa-apa nak tanya so far? Tak ada Madam. Tak ada eh? Okey kalau ada apa-apa nak tanya interrupt je. Okey so kita ada fx equals to ex. This is our function. Dia kata sketch the graph of f and determine its domain and range. So ni adalah graph exponential. So samalah macam tadi. Bila saya ada graph exponential, saya tahu basic shape dia adalah macam ni sebab x dia positif. And then saya akan tahu dia punya vertical horizontal asymptote. So horizontal asymptote untuk graph saya ni adalah y sama dengan kosong. Macam mana saya tahu y sama dengan kosong sebab dia tak ada tambah apa-apa. So, semua ni tambah kosong. So, horizontal asymptote saya Y sama dengan kosong dan intercept saya, saya boleh cari dengan ca cara masukkan X sama dengan kosong, Y sama dengan berapa. When X equals to zero, E zero is one. So, ini adalah tiga benda yang penting untuk saya sketch the graph untuk untuk F saya. So, saya pun lukis graph. Okey, saya akan pakai pen ni. Jau untuk lukis graf ni. Tiga benda ni dah ada. Satu, dua, tiga. So, tak ada masalah lah untuk saya lukis graf ya yeah, X, Fx saya. So, this is Y. So, this is X. And then, this is your graph. Dia menghampiri tapi tak kena eh. Kosong tu. Okay, this is the basic shape. With your asymptote y equals to 0. So, this is your asymptote just now. Dia dekat atas paksi x ni. Okay. So, this is y equals to 0. And then the intercept is when x equals to 0, y equals to 1. Dekat sini. So, dah lengkap dah graph f awak. f x equals to e to the power of x. Okey, sekarang dia kata soalan kedua find f inverse. Okey, ini adalah soalan yang pertama. Soalan yang kedua dia kata find f inverse. So f inverse adalah, okey akan saya dah ajar hari tu macam mana nak cari inverse. Saya suka guna um, properties f f inverse x is equals to X. Okay properties ni sebenarnya cakap okay, siapa yang dah buat uh, soalan konsep praktis nombor 10, 11, 13 dan 14 tu sebenarnya nombor 13 tu ada dua kali kan. Sebenarnya saya nak suruh buat nombor 13 tu dua-dua. Tapi boleh je pilih mana salah satu pun nak buat tak apa. Okay, uh, dia ada tanya, salah satu soalan daripada konsep praktis tu so dia ada tanya Apakah hubungan di antara H dengan G? Ada juga beberapa orang yang tanya saya, tak ramai pun Mungkin ada lagi yang belum buat What is the relationship between H dengan G? Okay, bila awak komposkan, kompositkan dua function H dengan G Dan jawapan dia adalah X H dengan G ni adalah inverse of each other Kenapa? Sebab dia mematuhi properties kepada f, f inverse ni sama dengan x. Nampak tak? Bila f kita kompositkan dengan dia punya inverse, kita dapat nilai dia x. Maksudnya f dengan f inverse tu adalah inverse kepada each other lah. Sama juga macam ni. Kalau kita kompositkan dua function dan jawapan dia adalah x, maksudnya fung dua function tersebut adalah inverse kepada each other. g of h sama dengan x. Maksudnya h dengan g ni adalah inverse kepada each other. Berdasarkan property g, G inverse equals to X. Mesti equals to X. Kalau equals to 2X ke X kuasa 2 ke X per 2 ke ah, tak lah. Dia bukan inverse kepada each other. Kalau dia equals to X maksudnya dia adalah inverse kepada each other. Okay so itu adalah properties yang kita gunakan. Jangan kata saya tak ajar. Saya dah ajar dalam lecture hari Senin hari tu. Ini okay kita ada Fx equals to EX. Pradam lah plus 0 ni awak confused So kita dah ada fx equals to ex Kalau saya nak f, f inverse Maksudnya instead of x kat sini Saya akan tulis dia sebagai e Instead of e to the power of x Dia akan jadi e to the power of Apa yang kita kompositkan kat sini f inverse x equals to x So macam mana nak hilangkan e ni jadi nak hilangkan E ni kita ln both side. So bila kita ln both side kita dapat F inverse X equals to ln X macam tu. So ini adalah F inverse kita. Senang je dah dapat F inverse. And then soalan kata sketch F inverse sebenarnya sketch F inverse on the same diagram lah. On the same axis. Does determine the domain and range of F inverse. Okey tadi kita tak cari eh domain dengan range dia. Okey domain dengan range untuk yang F tadi. Tengok eh. Domain dia. Saya tulis kat sini lah. Domain untuk F tadi adalah of course sekiri-kirinya negative infinity. Sekanan-kanannya infinity. Dan range untuk F ni. Apa range dia? Apa value paling bawah sekali dalam graf saya yang warna hijau ni. Zero. Zero. Tapi zero tu not included. Not included. So open bracket dan aa, macam tu. Okay. So ini adalah domain dengan range untuk soalan nombor satu saya. Okay. Soalan nombor tiga tadi dia kata sketch F inverse. So saya dah ada F inverse saya. Graph lawn. Graph lawn. Dan kita tahu dia adalah inverse kepada graf yang warna hijau ni. Graf asal. Okay, so nak lukis graf inverse tu saya mesti reflect inverse dia mesti adalah reflection dekat garisan y equals to x. Awak lukis, lepas tu tengok-tengok dia bukan reflection. Salah eh. Dia mesti reflection kepada graf y equals to x ni. Garisan y equals to x. So saya lukis graf F inverse saya ni menggunakan warna biru. So kita tengok kat sini kenapa dia adalah reflection jauhnya. Ha, macam itulah dia mesti dekat. Okay sabar saya nak lukis dia dekat. Mesti dekatlah sama macam graf ni. Okay kalau awak perasan dekat sini y yang dia intercept sama dengan 1. So inverse dia x yang dia akan intercept dekat 1. Kalau tadi horizontal asymptote dia y sama dengan kosong. Tapi untuk graf f inverse. Ni lon x ni dia punya asymptote sekarang adalah kat sini which is ni adalah x sama dengan kosong. Nampak tak? Dia mesti ada pantulan dia kat situ dan mesti sama pantulan dia macam tu. Okay so ini adalah graf F, ini adalah graf F inverse. So domain untuk F inverse adalah kalau awak nampak, sekiri-kirinya graf saya boleh pergi, sekiri-kirinya paling kiri graf saya boleh pergi adalah kosong je. Kosong sampai infinity. Dan range dia pula, sebawah-bawahnya dia boleh pergi ke negative infinity. Dan seatas-atasnya, graf ni boleh mencanak lagi naik atas sampai infinity. Dan kalau awak perasan, domain F adalah range untuk F inverse. Range untuk F adalah domain untuk F inverse macam tu. Okay. Boleh ke semua orang? Boleh Madam. Okay. Ini yang okay. ah soalan exam selalu akan tanya. Dia nak tengok adakah awak boleh reflect graf F dengan F inverse tu dekat atas part C uh, YX ni. Okay. Reflect daripada garisan Y equals to X dan tengok boleh tak awak cari F inverse dia. Okay. Mesti ni. Soalan macam ni minimum awak akan dapat markah dia enam tujuh markah dan dia boleh pergi sampai lapan sembilan markah lah. Kat mana markah tu dari tiga daripada graf, tiga lagi daripada cari aa uh F inverse dan soalan tu juga tanya domain dengan range. So dia boleh pergi ke 3, 2, 5, 7. Kalau dia bagi kat sini satu markah, satu markah. Kalau kat sini sebenarnya dua markah, dua markah, tiga markah, tiga markah. Banyak lah. Sebenarnya boleh dapat sampai 10 markah. 6, 4, 10 markah. 6 ke 7 markah, 6 ke 10 markah boleh dapat dengan soalan yang macam ini sahaja. Okay, so very important untuk kita tahu buat graph F dengan F inverse ni. Okay, kita tengok next one. Soalan, ada ada apa-apa soalan ke soalan nombor satu ni? Okay, Madam. Hmm. Okay. Kalau screen saya lag ke apa, beritahu eh. Lag ke ada suara tak dengar ke apa, beritahu je. Okay, so soalan nombor dua, dia kata given fx equals to e negative x plus 2, determine the domain and range of f inverse. Dia tak suruh cari f inverse. Dia bagi dekat awak fx. And then dia suruh cari domain and range of f inverse. Jangan buang masa, macam saya kata, bila awak tak menjawab soalan tu, nanti mulalah awak akan kata awak tak cukup masa. Sebenarnya awak tak menjawab soalan tu dengan tepat. Bukannya Uh, soalan tu mungkin dua markah je tapi awak pergi cari inverse lepas tu baru dapatkan dia punya domain dengan range lepas tu tengok salah pula tu okey so itu masalah bila orang tak cukup masa sebenarnya dia tak menjawab soalan dengan tepat contohnya macam soalan nombor dua ni dia tak minta cari f inverse dia cuma minta domain dengan range of f inverse which kita boleh dapat daripada Uh, domain dengan range daripada f asal. So f asal ni adalah e negative x plus 2. So domain dia of course negative infinity ke infinity. Okey domain untuk exponential sentiasa negative infinity to infinity unless there is another condition given. Dan range dia pula dan kita nampak kat sini kita ada horizontal asymptote y sama dengan 2. Maksudnya nanti graf kita akan start daripada 2 sampai naik atas. Graf kita akan start daripada y sama dengan 2. Y sama dengan 2 kat sini sampai naik atas kan. So range kita adalah daripada 2 ke infinity. So from our function here we can definitely get our domain dengan range untuk f inverse lah. Macam mana? domain untuk F inverse adalah range untuk F asal. So, 2 to infinity, salin je balik. Dan range untuk F inverse adalah domain yang asal, which is negative infinity to infinity. Saya cari ke F inverse? Tak, saya tak cari F inverse. Saya cuma dapatkan domain dengan range dia daripada uh, function asal yang saya ada. Okay, macam tu. So, ini adalah properties untuk domain dengan range of F inverse. Dia cuma interchange daripada uh, reverse kepada inverse kepada domain yang asal dan range yang asal. And then dia kata then sketch the graph of f and f inverse on the same axis. On the same diagram tu maksudnya same axis lah. Okay so macam mana grafnya? Okay, kita tengok. Kita ada e to the power of negative x plus 2. Saya akan lukis graf asal saya menggunakan pen hijau ni. e to the power of negative x plus 2. Bentuk dia yang macam ini ke? Yang pertama ke? Yang kedua? Agak-agak. Yang agak. kedua. Yang kedua. Kenapa yang kedua? Sebab Negative X. X dia negatif. Very good. So this is the basic shape. And then the second thing that we have to know is it's um, Uh, what is asymptote? Horizontal asymptote. So horizontal asymptote dalam kes ni adalah Y sama dengan 2. Macam mana saya tahu Y sama dengan 2? Tadi kita tengok semua ni plus 2. Semua ni plus 2. So kita dah tahu dah horizontal asymptote dia Y sama dengan 2. And then uh, the third thing that we have to know is it's intercept. When x equals to 0, Y equals to E to the power of 0 is 1, 1 plus 2 is 3. 0, 3 macam tu. So now we can draw our graph. Kenapa saya buat hijau ni tadi? Tak apa. Kita lukis graph kita uh, menggunakan uh, pen hijau. Okay, kita ada asymptote Y sama dengan 2. So kita pun lukislah asymptote. Okey, saya mesti lukis asimptot dulu. Sebab kita punya graf selalu berpandukan asimptot y equals to 2 and graf basic graph dia ke kiri macam tu. Okey, and it has intercept. Intercept dekat mana ni? Y sama dengan 2. Eh, Y sama dengan 3. Asimptot dekat 2. So, Y sama dengan 3 eh. When x equals to 0. Okay, so this is our graph for F. Soalan tak suruh awak cari F inverse tapi dia suruh sketch graph F inverse. Boleh ke tidak? Jawapan dia boleh menggunakan reflection daripada garisan Y equals to X So saya lukis dulu garisan Y equals to X kita Ni tanpa tahu eh F inverse kita apa Sebab soalan tak suruh cari pun F inverse kita apa So F inverse tu dia punya graph adalah reflection kepada graph uh, F kita So this is our graph F Let's say saya lukis graph F inverse tu warna merah eh Okay graph F inverse tu macam mana? Kalau bentuk dia macam ni, so untuk graf F inverse Okay, dia akan mesti kena dekat situ juga. Okay, ni warna merah ni adalah graf F inverse. Saya boleh awak nak buat lengkung lagi pun boleh. Ni macam tak lengkung sangat kan saya buat ni. Tak apa, boleh lengkung lagi. Tapi awak nampak tak di antara merah dengan hijau ni? Ni adalah graf F inverse kita dia ber, dipantulkan dekat garisan y equals to x ni. Okay, dan dekat sini kita ada intercept dekat 3, y sama dengan 3. So kat sini dia punya intercept dekat y sama dengan, eh, x sama dengan 3 juga. Dan kat sini asymptote kita y sama dengan 2. So asymptote untuk graf F inverse ni adalah ini garisan x sama dengan 2. Nampak tak? Dia mesti inverse kepada each other. So asymptote, horizontal asymptote tadi Y sama dengan 2. So untuk yang merah ni, dia punya shape macam ni. And then dia ada vertical asymptote. Vertical asymptote X sama dengan 2. Sebab tadi Y sama dengan 2, sekarang vertical asymptote dia X sama dengan 2. Dan intercept tadi Y sama dengan 3. So intercept untuk dia, X intercept dia adalah X sama dengan tiga. Nampak ni. Dia intersect dekat tiga dan horizontal sim, uh, asymptote dia X sama dengan dua. Okey boleh eh nampak sebab dalam exam dia nak tengok adakah graf F dengan F inverse awak ni adalah pantulan yang betul. Bila saya sebut pantulan yang betul maksudnya kalau kat sini Y tiga kat sini X tiga. Kalau kat sini asymptote Y dua kat sini asymptote dia X dua. Dan kalau graf ni uh, bentuknya macam ni dan dia mesti bertemu dekat garisan Y equals to X macam tu. Boleh? Semua orang? Perlu kena nak cari F inverse dulu? Tak perlu sebab soalan tak minta. Kita boleh dapatkan daripada sketching kita, reflection dia sahaja. Okey ke? Okey, madam. Okey, ada apa-apa nak tanya terus tanya. Eh. Okay selain daripada dia suruh lukis dekat atas uh, function ataupun axis yang sama nak tengok f dengan f inverse tu juga exponential dengan logarithm ni dia boleh juga tanya uh, composite composite of each other so kita boleh cari senang je nak cari composite ni uh, buat je lah composite g of f g of f maksudnya g dalam dia fx G dalam dia Fx. So, G kita adalah Ex. So, instead of X, kita nak dalam dia X, uh, Fx. So, E to the power of 2X plus 1. Okay. And then, uh, seterusnya dia nak F of G. Maksudnya, F dalam dia Gx. Macam tu. So, ini adalah F 2X plus 1. So, dia akan jadi 2 Ex plus 1. Macam tu. Okay so dia suruh lukis graf. So kita boleh lukis graf dia orang. Ini graf uh, exponential. Kita boleh practice lukis graf exponential. Okay e to the power of 2x plus 1. Okay bentuk dia of course lah bentuk yang uh, positif. Okay ni yang pertama. Yang kedua ada asimptot tak? Vertical, uh, horizontal asimptot. Horizontal asimptot Y sama dengan berapa? Any Y sama dengan kosong. Kenapa kosong? Sebab dia tak ada tambah apa-apa. Semua ni, semua ni tak ada tambah apa-apa. Jangan tengok dekat X. Kita tengok X tu kalau... Kita nak vertical asymptote Sekarang kita nak horizontal asymptote Kita nak y So bila kita nak y kita akan tengok seluruh function ni Ada tambah apa-apa tak Boleh ke? Boleh, Boleh. ke? Boleh. Okay. Boleh So horizontal Boleh. asymptote kita y sama dengan kosong Dan yang ketiga adalah Kita punya Y intersect when x equals to 0 Y sama dengan E to the power of 0 plus 1. E to the power of 0 plus 1, E to the power of 1 lah. Kat sini, macam tu. So, E to the power of 1 is equals to 2.781828 Euler's number. Okay, so ni Y, ni X. Bila kita dah ada tiga information ni, kita boleh lukis graf kita. Senang je lukis graf kita. Macam tu. Asimptot kita dekat Y sama kosong. Intercept kita dekat E to the power of 1. Macam tu sudah dapat graf untuk yang A. eksponensial. exponential. Graf yang kedua 2EX plus 1 sama juga. Shape dia adalah shape yang positif. Okay, sekarang horizontal asymptote saya Y sama dengan berapa? Satu. Satu, betul. Dan intercept dia when X equals to zero, Y sama dengan berapa? Anyone? When X equals to zero, Y sama dengan berapa? Dua? Eh, tiga Tiga ke dua? Tiga Jawapan dia, tiga. Okay, kenapa tiga? Sebab uh, E to the power of zero is one Darab dua, dapat dua Dua tambah satu, dapat tiga So, kat sini, tiga lah Okay, so this is your Y and this is Your X Okay, and then nak Lukis graf dia, mesti berdasarkan Asymptote dulu Y sama dengan satu So, this is your asymptote Y sama dengan 1, lukis graf, 2EX plus 1, saya kata basic shape dia macam tu tadi. Okay, dan dia punya uh, asimptot dekat, uh, intercept dekat 3. Okay, so dah dapat dah graf awak. So ini adalah graf G of F, ini adalah graf F of G. Okay, domain, domain untuk G of F adalah negative infinity ke infinity sebab dia graph exponential of course ke kiri ke kanan boleh. Sini pun sama. Domain untuk f of g adalah negative infinity ke infinity. How about the range? Range dia kita akan tengok dia punya asymptote. So asymptote kita kosong, kosong ke infinity. How about the second one? What is the range? One to infinity. Three. Very good. One to infinity. Okay, so this is the answer for question number one. Composite function involving exponential and logarithm function. Okay, so kita tengok pula last kali untuk hari ni ada masa lagi tak? Okay, ada lebih kurang dalam 6 minit lagi okay, kita try satu lah. Saya buat salah satu je. F of G inverse dengan G inverse of F. Tapi dia bagi kat kita F of G dengan G of F. Dia tak bagi pun G inverse. So, maksudnya kita kena cari dululah G inverse tu apa. So, G inverse kita ada... Saya suka guna properties ni Kalau awak tak nak guna properties Awak nak guna yang jadikan X in terms of Y tu pun boleh Tak ada masalah So G, G inverse X mesti sama dengan X So ini adalah properties dia Saya nak cari inverse dia, saya mesti akan start dengan benda ni Okey, G X kita dah ada G, G inverse X maksudnya 3 G inverse X plus 5 is equal to X Saya suka guna yang ni sebab saya tak perlu nak tukar X jadi Y Y jadi X balik nanti Okey, G inverse X saya terus dapat G inverse X sama dengan X tolak 5 per 3. So once saya dah ada uh, G inverse X ni bolehlah saya cari saya punya F of G inverse yang dia minta tu. F of G inverse maksudnya dalam F adalah G inverse X. So F X kita dah ada ln X minus 2 tapi instead of X kita akan tulis dia X minus 5 over 2 minus 2. Okay. Okay. So ini adalah uh, function composite kita. Need over 3. <laughs> thank you. Yeah. So kita boleh simplify lagi dekat dalam ni kita akan dapat ln. So ni adalah f of g kan. Inverse ln x minus 5 minus 6 over 3 which is ln x minus 11 over 3. macam tu. Ataupun awak boleh buat dia sebagai kalau kita boleh pecahkan non x minus 11 minus ln 3. Kenapa boleh jadi pecahkan? Sebab dalam perut tu dia bahagi. So kita boleh separatekan dia macam ni. Okay dan awak dah mula gelabah sebab Cikgu ajar hari tu lon X dengan lon negatif X je dah macam mana ni Aku nak lukis graf lon X minus 11 minus lon 3 pula Okey jangan gelabah lon 3 ni adalah coefficient je Nombor, nombor biasa So jangan heran dekat dia, dia macam awak ada lon X minus 2 Contohnya apa maksud 2 tu? Itu adalah uh, tak ada apa-apa nombor, nombor sahaja So tengok balik sebab tu saya ajar step untuk lukis graf loan tadi macam mana nak lukis graf loan kita tengok dia punya x tu positif ke negatif okey step yang pertama tengok dia punya x tu, apa saya buat ni dia punya x tu positif ke negatif Okey basic shape dia x dia positif ke negatif negatif positif bentuk dia yeah. macam ni Okey, yang kedua yang kita kena tengok adalah dia punya vertical asymptote. So, bila kat sini dia mesti ada vertical asymptote je kan. So, vertical asymptote tu dia mesti X sama dengan apa. So, jangan fokus kat benda lain walaupun function ni macam panjang. Fokus dekat dalam perut loan yang ada X ni sahaja. Yang ni tak payahlah. Tak ada X kat sini. Kita nak tengok perut loan yang ada X ni. Okey, X sama dengan berapa agak-agaknya vertical asymptote saya? Sebelas. X sama dengan sebelas. Dan yang ketiga kita kena tahu adalah dia punya intercept. Intercept dia apa? Intercept dia adalah when y equals to zero. Sebab kita nak value of x dia. Nampak ni mesti kena dekat x kan? Ni mesti adalah value of x sama dengan apa. So that's why lah kita kena cari x intercept. X intercept adalah when y equals to zero. Y tu siapa? Y tu dia. Ni semua ni kita samakan dengan kosong. So, bila kita samakan dengan kosong, kita akan dapat ln x minus 11 equals to ln 3. Betul? Sebab saya samakan dengan kosong, ln 3 bawa pergi sebelah. Sama dengan ln 3. Dua-dua ln, dua-dua ln, so saya boleh samakan x minus 11 dengan 3. So, x sama dengan berapa anak-anak? 3 tambah 11? 14. So kita dah tahu basic shape kita, kita dah tahu kita punya vertical asymptote dan kita dah tahu kita punya intercept. So now kita boleh lukis grafnya. Okay, ni adalah grafnya. Okay, kita buat Y. Pastinya. Alright. Lepas <coughs> tu X. Lepas tu bentuk je kita dah tahu. Asimptot je adalah 11. Isi 11 kat sini. Ni 11. X equals to 11. Okey bentuk kita dah tahu macam tu okey dan intercept pun kita dah tahu berapa intercept tadi 14 kat sini 14 so ini adalah f of Z inverse kita. Dah dapat tiga ni, dapat tiga ni senang. Awak boleh je lukis graf ni tanpa susah hati. So this is your graph, lengkap graf ni dapat tiga markah sesenang-senang begitu sahaja. Walaupun awak kata apa benda, negatif lon tiga ni tak ada. Dia cuma aksesori je dekat dalam sini. So sebab tu awak dapat X sama 14 ni daripada sini lah kan. Daripada cara kita kira sini tadi. Okay, tapi uh, yang kita nak fokuskan untuk tengok dia punya vertical asymptot dekat dalam perut loin ni sahaja. So don't worry about that. Okay, so boleh try buat yang kedua ni. Tak sempat nak buat dengan awak hari ni. Okay. Dan sebagai latihan untuk graf exponential dengan graf logaritm ni, saya dah bagi tiga latihan hari tu. Sepuluh, sebelas, tiga belas dan tiga belas. Boleh sambung buat nombor dua puluh dua dengan dua puluh tiga dua soalan tu saja. So maksudnya dua minggu ni saya bagi dekat awak kerja untuk konsep praktis topik 5 ni empat enam soalan tu saja. sebelas okay, 10, 11, 13, 13 hari tu dan hari ni 22 dengan 23. Boleh. Bila saya dah bagi kerja yang uh, affordable ni untuk awak, so tolonglah buat betul-betul. Okey, lengkapkan nota dan buat yang betul-betul. Okay. Uh, so itu sahaja daripada saya uh, untuk hari ini. So next week kita akan masuk to topik enam dalam polinomial dalam lecture dan dalam tutorial kita akan discuss sedikit quiz daripada topik 4 dan topik 5 dan kita akan buat pre sebagai revision untuk UPS dua yang akan berlangsung pada minggu hadapan. Okay. Uh, so uh, yang mana belum buat quiz topic 4 tu yang dah diu pun tolong buat dan saya dah assign juga quiz topic 5 okey untuk awak buat dan sebagai praktis kepada UPS 2 kita minggu depan tutorial hari Selasa tu kita akan bincanglah uh, revision sikit untuk quiz UPS uh, untuk UPS, persediaan UPS 2 berdasarkan soalan-soalan uh, daripada quiz topik 4, topik 5 dan soalan pre-UPS 2 yang nanti. Okey, ada apa-apa soalan?